Shalin Zulkifli lahir pada 28 Mac 1978 di London, England dan dibesarkan di Kuala Lumpur. Mula bermain bowling pada usia 9 tahun dan menyertai pasukan bowling kebangsaan pada awal 90-an. Pada tahun 1991, beliau mendapat gelaran olahragawati muda Harapan Selangor, bertanding dan menjuarai pelbagai kejohanan kebangsaan dan antarabangsa. Beberapa kali dalam kerjaya, beliau menduduki ranking nombor 1 pemain bowling 10 pin profesional di Malaysia dan Asia. Pada tahun 1994, beliau menjadi pemain termuda dan rakyat Malaysia pertama menjuarai kejohanan wanita Ken Malaysia All-Stars. Shalin pemegang ijazah sains sukan yang khusus dalam psikologi dan latihan sukan. Cakap Sukan mengucapkan terima kasih kepada Shalin Zulkifli kerana telah banyak mengharumkan nama negara.